Okay guys, ramai gila yang tanya Myvi mana Myvi. Okay, so jom hari ni Myvi kat belakang aku ni guys. Okay, apa yang kita nak buat kat Myvi ni? Jom, let's go. Okay, untuk Myvi dekat bawah ni ada DRL, betul tak? So DRL ni kita akan buat switch untuk Myvi ni. So macam mana kita buat? Okay, dekat sini, dekat bahagian ni kita akan tebuk dia. So kita akan buat switch dekat bawah ni lah. Nanti kita kokak dia guys. So, are you ready? Let's go. Cara tu aku punya subwoofer pun dah siap guys. So nak dengar dia punya sound dia macam mana? Let's go. Nampak? Okay, sikit-sikit. Okay, sikit-sikit je guys. Nak tunjuk lebih-lebih takut nanti sound copyright pula kan? Okay? Okay guys, so nak tengok proses macam mana? Jom kita tengok. Nampak bawah tu. Aduh, sakitnya. Hati kena kental. Okay, settle projek untuk beza. So untuk tinted ni kita dah buka dah. Kita buka depan semua. Kita belanja sikit lah. Okay, nak tengok switch dia macam mana. Ni switch dia macam ni guys. Nampak? Tu, dia macam lampu punya switch kan. Okay. Okay, ni Asang dah buat dia punya wire eh. Jom kita tengok wire dia. Okay, bila dah pasang switch tu dia jadi macam ni. Nampak kemas je. So boleh on, boleh off kat sini. Mantap.